Setiap ketua isi rumah KIR yang terjejas dengan bencana banjir di Kedah dan berpindah ke pusat pemindahan sementara akan menerima bantuan sebanyak RM2,000 bagi meringankan beban mereka. Kesemua 19 individu termasuk pimpinan utama Global Ikhwan Services and Business GISB Holdings Sdn. Berhad termasuk isteri direman 7 hari bermula Khamis. Farmaniaga Berhad mencatat sejarah apabila menjadi syarikat pertama di negara ini yang membangunkan fasiliti penyilangan insulin dan vaksin. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.